So hey guys, jua kali mane, oi sori sori ang boro somdong le bor le bai. So guys, me ai mane jeng phoi ne mona jadong mon to, bini khai mane ang thak mone kitine hasir jaiga ko. So dai boni simbo. Good morning guys, dai jeng thangbai thadu jengni session janai, maba program janai jaiga o ha. Dai jeng tham phoi tin sei, ar jengni hati o ha, erai badi mojang jaiga dong oi thing ai. DSLR bro, kita beresnya ini agak mana? Oh, kameramen. Hai, DSLR kita ini ada ya. Ini nih ya pahara. Aduh, badi somai na mana? Kamera kamu tuh nunda ini orang tamu na. Jadi badi jangan daya. Kula kuli nubai sadar na. Ayo, ayo, jadi badi mazang ya rating. International waterfall dong oh. Iya. Ziri-ziri deh, mah boleh hilang deng. Jom hari ini sedang di ni. Ni lagi pernah foto di kamera tu. Morning ni. Dari jengi kita angin guys. Entah mana naik betul. Tambah naik kiti kan. Mahamaja tu. Okay guys. Jangan naik betul ambanya. Jom beyond tadi lagi per beyond tadi. Bicara lagi kiti nak naik nuang. Macam mana ini bukan naik. Bitor ni friend punya ni ni dah. Side ni friend kamu dengan Lucas ni kita betul dah enggak mana? Style car nama beri bunai deng. Iting serba serba thade. Iting ni logo tu mau. Iting ni tombu. Awam bilu na hati thana karnye. Biar ada programa. Friend ni biar ha. Kana pina. Ia perhora ha. Kana pina. Ia per documents. Bagaimana kos dekta he. Ham logo ka. Jo हम लोगों का वो सीक्रेट होता है वो देखता है वहाँ पर तो अभी खाना खाके वहाँ से आ गए हम तो अभी इधर थोड़ा घूम रहा है हम ये देखो हेलो दोस्तों नहीं नहीं सुमो जंग सोफिले भाई कॉन्फ्रेंस हो Tangan aku orang muzang nane, ini tinggal Allah sila perlu tangga sini. Jeng bicar kena ni apa tanya mana? Siapa mati ke? Sila jeng kau. Baik, tinggal orang belang. Kamu tangga sini mana sih pera? Siapa bicar rumah rumah ni? Baik, lewati. Nai tinggal kamu datang ni yo. Nai lagu per daya. Program tu bukan baik. Jep nai nuh ha daya mana biar la seja de. So daya mana jeng ha gelanai munce competition la de. Gak sepi gelna kan ada. Nih tim kita ada yang ini deng. Nih tim football gelas ada deng. Nih. Nih bintang buma pasai boleh ke sini dah. Nih dekai kan ada na. Full jahang ba. Asam ku bini je ibu ha. Nih, dah itu ni se. Oh, konsepan dah. Ayuh, apa se? Main juga ya. Mekarasa dah. Apa se? Game apa di bazar ye? Nih. Sana pan ni bazar game mana? Sana pan deng. Naga mentha. Oh, jenjal lagu friend nih bay deng. Dia lade, apa isinya berai? Lah, pisan dosa kan? Nih pisan motor ya iPhone pun orang beli ni. Matur dosa kan deh? Nih. Fun kasih ni. Tanya lelaki ya, kui kui sekolah pun tak kui bay. Dari sekolah pun fun kasih ni. Ada siapa yang nak beli? Nih fun kasih ni. Jangan berawa. Lotari. Puisi ni puisi, puisi ni puisi, tabung si. Kita kan? Ya. Kita harus tahu. Masa kamu ni nama? Puisi apa mana? Ali orang kan? Porke?
Fadri sir ni apa sih ni? Once again Fadri sir. Nuh apa sih? Mistake lah. Apa sih di konser ni bu? Ayuh. Happy birthday. Iching. Ayuh. Setep siling lagi deng. Nih, once again, sir. Sorry lagi pernah temana mesti kade video kau mandang nak kan dani, to sorry, anda bilang be video kau ngah, be blog video kau, ani mesti personal dance ni mesti extra channel dong kaya, ambil kau hagan nanti temana gazir daman, arwah bodoh dance nai ang description tau, hana hagan, maba nama bla angah, direct tag kalau nak hagan lihat hagan, channel ini nampak nanti temana, yoha, tag kalau nani. Tangan naik ni akan nampak ni dance video kau deh. Gazir zaman naik tang. Hey lagu fur. Hey, fung la fung lino kaya na boy. Dama aku fung la fung lida kalau pernah agak sih kaya. Video bu para pon naik jadi. Video madi jadi madi jadi yang di kau mesti lihat aja. Jadi nonton sih ni karya tu anything. Hey, jom mari. Nonton nonton boy. Video mari dah kemari dah kan jibu muncul ya. Dah jom nonton sese. Video begini macam ni sese guys. Bye bye deh. Boleh kau. Tuh yari soliasi mana yang mas duar deh.